السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم fil alamin innaka hamidum majid amma ba'd para pendengar yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian masih lagi bincangkan tujuh ayat yang awal bagi kalian mengikut tafsir kasir turun buka pada muka surat 209 jadi yang ketujuh surah ar-rum Al bismillahirrahmanirrahim alif lam mim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون صدق الله العظيم Serum telah dikalahkan di negeri yang dekat dan mereka sesudah dikalahkan itu akan menang. Dalam berapa tahun lagi. Bagi Allah lah urusan sebelum dan sesudah mereka menang dan di hari kemenangan bangsa Serum itu bergembiralah orang-orang yang beriman kerana pertolongan Allah. Dia menolong siapa yang dikehendakinya dan dialah yang maha perkasa lagi maha penyayang. Sebagai janji yang sebenar-benarnya daripada Allah, Allah tidak akan memungkiri janjinya. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Mereka hanya mengetahui yang lahir sahaja dari kehidupan dunia. Sedang mereka tentang kehidupan akhirat adalah lalai. Kalau kita lihat sudut balagahnya, al Quran. Antara kalimah gulibatir, gulibatir rum dan saya gulibun. Ini namanya dalam masalah sebagai tibak. Pernah kita belajar kan? Demikian juga perkataan qabl dan juga ba'ad. Kalau kita belajar di suruh bahasa Arab ni dipanggil sebagai Zaraf mabni ala dia dipanggil sebagai bila Allah menyebutkan di sini min qablu wa min ba'd ini zaraf mabni ala dhom karena huzifa idhofahnya maka dibaca dengan mabni ala seperti ini kemudian kalau kita lihat lagi di antara kalimah la ya'lamun ya Allah Taala menyatakan bahawa walakinna aktsara an-nas la ya'lamun ya kebanyakan manusia ni tidak mengetahui tak mengetahui kenapa kerana hati itu telah buta tidak digunakan untuk berfikir sebagaimana kehendaki oleh Allah SWT dengan berbagai bagai bukti yang dimuatkan, dikemukakan tapi semuanya itu ditolak kerana hawa nafsu dan juga syahwat yang menguasai ini. Kemudian datang perkataan Ya'lamuna alamuna zahiran min alhayatid dunia. Tengok kan ayat ke-6 dan ke-7. Walakin aktsara an-nasi ya'lamun. Ya Kemudian datang Ya'lamuna alamuna zahiran min alhayatid dunia. Maka ini juga merupakan satu bentuk tibaq dipanggil tibaq as-salab. Ini pernah kita bincangkan dahulu. Kemudian perkataan yang digunakan lagi dalam Quran ini menyebut sifat Allah SWT dalam ayat yang kelima. Wa huwal aziz ar-rahim. Jadi ia merujuk kepada Sirah Mubalara Bahawa Allah ni memiliki sifat yang mulia Dan juga penyayang Nanti kita akan sebut di sudut Keserasian pemilihan perkataan ini Dalam konteks yang menceritakan tentang peperangan Mencerita tentang kekuatan Maka lebih sesuai lah Diguna perkataan Aziz Tetapi peperangan berlaku Bagi mereka yang tidak beriman Semuanya merupakan Bukan saja Aziz Membuktikan kekuatan Dan kekuasaan Tapi niat di sebaliknya Untuk menghancurkan Tetapi kekuasanya Allah itu Berkaitan dengan sifat rahmah nanti kita akan lihat perkara ni dan kemudian dalam bahasa Arab, kita lihat penggunaan berulang-ulang tengok ya yang terakhir dalam kita ayat ketujuh ni wahum anil akhiratihum ghafilun tengok kan diulang perkataan nuhum ni ini bertujuan untuk menunjukkan kepada pengkhususan khusus jadi ini kalau kita belajar bahasa Arab pula wahum anil akhiratihum ghafilun ni merupakan jumlah ismiah jumlah ismiah ni bagi menunjukkan tentang sifat mereka kelalaian mereka itu yang maksud ini wahum anil akhiratihum ghafilun dan, kehidupan akhirat mereka lalai ini jumlah ismiyah ni ini nak menunjukkan bahawa keserasian ataupun continuity sifat kelalaian dalam diri mereka sehingga disebati maka yang sesuai digunakan dalam ayat ini seperti yang kita lihat merupakan jumlah ismiyah. baik jadi bangsa Rom ni telah saya uraikan dalam kuliah-kuliah terdahulu mereka ni merujuk kepada simbol kepada pemerintahan peradaban kekuatan kekuasaan bukan demikian saja mereka juga merupakan pelopor lah dari sudut kecantikan kejadian Allah SWT untuk struktur manusia fizikalnya maka orang Rom ni boleh kita anggap antara makhluk Allah yang sungguh cantik dengan penampilan ketinggiannya rambutnya warna matanya warna kulitnya serba-serbinya maka bila menyatakan demikian apa yang istilah yang tepat untuk disebut di sini bahawa nak membangkitkan dalam diri umat Islam bahawa inilah yang menjadi ukuran kepimpinan di sisi manusia tapi bukan di sisi Allah kerana orang beriman mereka kena ready untuk satu proses yang berlaku iaitu tarbiyah Allah itu dalam zaman makiyah yang menyaksikan mereka ditindas mereka menjadi kuat berkasih sayang dan perhubungan persaudaraan yang begitu kukuh akhirnya akan membuahkan satu keyakinan yang padu dan mereka akan jadi satu bangsa pemimpin yang akan datang maka persiapan itu kena ada dari sekarang seumpama juga surah Al-Ankabut yang telah kita bincangkan sebelum ini bahawa Allah mempersiapkan umat Islam untuk menghadapi satu bangsa yang mana mereka mendakwa mereka begitu pandai begitu cekap dalam menguruskan dunia dalam menguruskan akhirat mereka mereka merupakan bangsa Yahudi yang akan mereka temui di Madinah nanti telah tekankan perkara ini ketika kita bincangkan surat Al-Kabut yang lalu. Maka surat Rum ini datangnya adalah untuk mempersiapkan umat Islam kepada minda kepimpinan. Bahawa mereka kena bersedia untuk menggalas tanggungjawab yang baru. Maka janganlah mereka melihat ukuran yang manusia letakkan itu bahawa kepimpinan ini mesti orang segak, mesti begitu, begini. Walaupun melakukan perkara kemukaran, kemaksiatan. Tidak. Mereka tidak akan kekal di situ. Mereka akan disingkirkan. Maka kualiti yang perlu ada pada mereka ni dibawakan satu persatu dalam surat Rum. Jadi umat Islam jangan jadi umat di bawah tempurung yang duduknya untuk berteleku dan menanti sesuatu tanpa ada persiapan tanpa ada planning maka mereka mengatakan you fail to plan you plan to fail maka umat Islam kena ada planning yang betul strategi yang betul maka surah ni daripada awal kita akan lihat rentaknya mengajak kita semua supaya membetulkan strategi ni management strategi Islami yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat yang mulia ni supaya mereka mempunyai persiapan kerana ukuran kemenangan kekuatan kualiti itu bukan terletak pada ada penampilan diri itu satu kelebihan kalau dah handsome cantik kemas macam pernah saya ceritakan kepada tuan-tuan kisah seorang sahabat nabi yang mulia namanya Jarir bin Abdullah Al-Bajari radhiyallahu an seorang yang segak terpandang dipercayai trusted pada bangsanya ketika datang ke Madinah berjumpa dengan Rasulullah seorang pun kagum menceritakan kepadanya dan satu riwayat seperti dinyatakan oleh Imam Ibn Hajar dalam Al-Isabah, bahawa sahabat yang namanya Jarir ni mempunyai kualiti-kualiti tentu yang Allah cinta padanya menyebabkan Allah sayang padanya. Antara disebut itu al al-anatu al hilmu al-anatu kan mana sifat berhati-hati dan juga al-hilmu maknanya seorang yang kesopanannya tinggi adab sopannya cukup elok maka itu satu kelebihan kalau seorang punya perwatakan ataupun personality ataupun penampilan yang menarik itu satu kelebihan tapi jangan itu dijadikan ukuran selama-lamanya maka demikianlah ayat-ayat yang indah dari surah Rum ini mengajak umat Islam yang melakukan tadabur dan ta'amul padanya supaya lahir tanwir bahawa tadabur jangan setakat itu saja bagaimana mentanwirkan kehidupan kita sesuai lah dengan karya imam terkemuka Ibn Ashur itu tahrir wa tanwir tahrir wa tanwir maknanya apa membaca dan kemudian menyinari kehidupan kita bagaimana kita hidup di atas landasan yang Quran itu menjadi kompasnya Ah ha, begitu jadi telah saya bincangkan dengan tuan-tuan dan kuliah-kuliah yang terdahulu bahawa Rum bin Is bin Ishaq bin Ibrahim ini mereka pemeluk agama Nasrani betul mereka banyak dipengaruhi oleh ajaran pagan betul tapi secara umumnya mereka ada persamaan dengan umat Islam jadi ayat ni menceritakan bahawa mereka dikalahkan oleh bangsa Parsi yang merupakan penyembah berhala. Itulah sebabnya kaum kafirin, musyrikin, jahiliah Mekah gembira dengan kemenangan Parsi. Dan mereka berkata kepada kaum muslimin, kami akan mengalahkan kamu sebagaimana Parsi mengalahkan Rom. Ha. Dan Allah nyatakan fi adnal arub. Maksudnya satu daerah kekuasaan Rom ini merupakan asalnya di bawah naungan Rom dalam jazirah Arab itu. Paling dekat dengan wilayah Parsi. Ini tempat nama Azri'ah dan juga Busrah dari Arasyam. Jadi di situ kedua pasukan bertemu dan kemudian dalam kitab-kitab sejarah kita lihat maka kemenangan berpihak kepada Parsi. Kemudian Allah menyatakan lilahil amru min qablu wa min ba'd. Maknanya dalam konteks saya ini sebelumnya min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ini merujuk kepada masdar yang disandarkan kepada maf'ul. Jadi kalau kita lihat frasa ini sebenarnya adalah setelah kemenangan Parsi dari mereka maksudnya mereka akan mengalahkan Parsi balik semua. Dan perkataan fi bid'i sini ni bidu'un ini telah kita pelajari ini merupakan angka yang merujuk di antara 3 hingga 9 ataupun 3 hingga 10 lah kita kata semikian sebab 9 pun termasuk dalam bidu'un itu jadi peperangan yang berlaku di antara kedua pasukan ini memang tercatat ia terjadi tahun ke-7 setelah pertempuran yang pertama dan pertempuran kedua inilah Rom berjaya mengatasi Parsi sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah SWT jadi kemenangan pasukan Parsi pada kali pertama dan kemudian diikuti pula kemenangan Rom ke atas Parsi dalam fasa yang kedua ini membuktikan kemujizatan Quran iaitu menceritakan satu informasi terhadap perkara yang belum berlaku dia telah dimaklumkan lebih awal bin Nasrillah iaitu dengan kemenangan yang Allah tetapkan ini berarti kemenangan ahli kitab ke atas golongan yang tidak memiliki kitab jadi ahli kitab telah saya terangkan dalam kuliah yang lalu mereka ada persamaan dengan umat Islam itu mereka ada kitab mereka sama dengan umat Islam dalam sesetengah aspek kemudian datang sifat Allah SWT wahuwal azizur rahim iaitu Allah ini maha perkasa yang kemenangan itu yang telah kita belajar Perkataan azza ya'izu ke azza ya ya'zu ke ataupun azza ya'uzu ke semua itu merujuk kepada uh, penguasaan kekuatan keperkasaan dan kemudian datang perkataan ar-rahim iaitu yang maha luas rahmatnya untuk orang yang beriman pernah saya huraikan kepada tuan-tuan bilangan perkataan rahman dan juga rahim dalam Quran masih ingat lagi tak bahawa ar-rahim itu lebih banyak daripada ar-rahman sekali ganda ar-rahman disebut dalam Quran selain daripada bismillahirrahmanirrahim lah kerana kita faham setiap kali permulaan surah bismillahirrahmanirrahim itu adalah batasan satu surah kepada yang lain ia bukannya satu ayat daripada surah-surah tersebut jadi perkataan Ar-Rahman banding Ar-Rahim Ar-Rahim lebih banyak sekali ganda Ar-Rahim itu 114 kali manakala Ar-Rahman 27 kali yang telah kita pelajari dulu masa bincang surah Yasin yang lalu bagaimana berulangnya perkataan Ar-Rahman itu baik jadi Allah menjanjikan kemenangan untuk mereka ni wa'ad Allah sifat yang ada pada Allah sifat maha benar wala kinna la ya'lamun ya tapi kaum kafir Mekah ni walaupun berbagai bukti telah dikemukakan tapi hati mereka ni sudah pun dikuasai perasaan hati yang kotor dan hitam dan pekak yang berlaku dan buta dan tu dia apa lagi perkataan digunakan oleh al terhadap mereka kerana praktik hidup mereka yang mereka lihat sudah mencukupi segala-galanya kala innal insana la yatra arra'ahu sagna ni manusia punya sifat bila dia kaya ni diri ni betul bahawa apa yang dikemukakan saya itu mestilah diukur pada kejayaan yang mereka kecapi kalau kaya macam kami baru kami nak dengar cakap kalau setakat miskin macam ni hidup merempat tak payahlah nak cerita pada kami so, lah seolah nak kata kamu lebih pandai daripada kami ke ni ukuran madiyah yang selalu menguasai benar pemikiran kaum musyrikin kemudian Allah menyatakan wahum anil hum ghafilun bahawa mereka ni lalai daripada target sebenarnya dari kehidupan contoh yang diberikan dalam hadis Nabi SAW bahawa Nabi menggambarkan kun fid dunia ka'annaka gharibun awa abiru sabil pernah saya huraikan hadis ni yang kuliah yang lalu bahawasanya kehidupan manusia ni sumpah orang pagi musafir maka yang membawa kita itu ketua grup kita beritahu orang ni tempat ni penuh dengan nikmat ada kesenangan ada minuman ada tempat tidur dan sebagainya tapi hari dia kejap je kita kat sini lepas ni kita nak pergi satu tempat lain tempat lain tu lagi best ketua grup itu mengetahui kerana dia pernah lalu kerana dia beritahu dia nampak kan tapi yang ahli grup ni eh tak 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 kami kami okey kat sini kami tak nak pergi berikutnya padahal apa yang mereka nikmati itu cebisan daripada rahmat Allah SWT macam itulah manusia hidup di dunia dan tak mau pindah ke akhirat maka dia melakukan macam-macam penyimpangan kejahatan kemaksiatan dengan sangkaan dunia akan tamat di situ tak ada lagi kehidupan kebangkitan dan sebagainya inilah berlaku pada minda yang terjajah minda si kafir saya telah huraikan yang lalu juga disebut dalam tafsir Ibn Abi Hatim sebagai contohnya dari Ibn Syihab Az-Zuhri bahawa kami diberitahu kaum musyrikin menentang kaum muslimin sejak zaman Mekah lagi sebelum Nabi berhijrah lagi mereka pernah berkata kepada umat Islam ketika di Mekah bangsa Rom telah dikalahkan nanti kamu juga akan dikalahkan macam bangsa Rom dikalahkan kerana kamu sama dengan Rom kami sama dengan Farsi Ha, ini kata-kata kaum musyrikin Mekah. Menyakitkan hati Nabi dan juga para sahabat. Baik, muslim-musliman yang dimulakan sekian. Nanti kita akan lihat dan kuliah akan datang bagaimana pertaruhan berlaku di antara Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dan musuh Allah yang bernama Ubay. tahu tak bagaimana matinya Ubay ni? Laki durjana yang sangat memusuhi Nabi SAW ini. InsyaAllah saya akan bawakan kisah ini dalam kuliah akan datang. Bagaimana pertaruhan itu berlaku dan bagaimana matinya musuh Allah ni dalam keadaan hina. Kerana bertarung melawan Nabi SAW inilah satu-satunya manusia yang cukup keji perangainya insyaallah kita akan lihat dan kuliah akan datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Inspir